Aplikasi proses elektrolisis. Seperti yang kita tahu, elektrolisis adalah proses memecahkan sebatian kepada unsurnya. Kalau kita ada larutan ataupun sebatian emas klorida, bila kita cairkan atau larutkan dan kita hidupkan liter elektrik, ada elektrod, maka emas yang ada di dalam larutan itu akan dikeluarkan, ditukar daripada ion menjadi atom emas. Jadi elektrolisis boleh diguna untuk menyadur dan juga boleh diguna untuk menulingkan logam. Apa dia penyaduran? Penyaduran ialah proses menyadur atau menyalut logam dengan logam. Dia tak macam alloy. Alloy kita campur. Ini tak salut, dia melapisi sahaja. Biasanya logam-logam penyadur adalah logam-logam yang mahal, contoh emas, perak, kromium, nikel, yang mana kalau kita guna logam itu 100%, maka barangan itu terlampau mahal, terlampau mewah, maka tidak mampu dimiliki oleh ramai orang. Contoh jam. Kalau jam ini bingkainya 100% emas, dah tentulah mahal. Tapi kalau disadur dengan emas, tidaklah mahal sangat. Macam orang bilang apa tu emas palsu. Alat-alat perabot kadang-kadang. Bemper kalau sudah lama dia ada kromium, lama-lama dia berkarat tu, maknanya sudah terkupas. Terkupas tu logam penyadur dan keluarlah logam asal besi. Jadi berkarat. Okey, ini proses penyaduran, eksperimen. Di sini ada kunci, larutan kuprum 2 klorida. Sepatutnya rod ini pakai rod kuprum. Tapi mau cepat, guna saja rod karbon. Okey. Bila liter dihidupkan, ion kuprum akan ditukar menjadi atom kuprum dan melekat di kunci. Okey, kembali nampak kuprum warna perang. Dan kunci ini mesti dijadikan elektrod negatif supaya ion kuprum yang bercas positif ditarik dan melekat di situ. Okey, apa yang berlaku dalam proses penyaduran ialah bila kita hidupkan liter elektrik, ion kuprum akan ditukarkan menjadi atom kuprum, melekat di logam yang mahu disadur, sementara logam penyadur akan bertukar menjadi ion kuprum. Okey, kita perhatikan animasi. Okey, kalau kamu perhatikan animasi, sudu yang kita mau sadur dengan tembaga tu mesti negatif. Kalau kita mau sadur sudu ni dengan emas, maka kita kena gunakan emas klorida. Di sini kita letak emas tulin. Okey, di sini sudu. Jadi ini akan jadi ion dan ion akan bertukar jadi atom logam. Jadi akhirnya kuprum tulin ini akan terhakis dipindahkan ke sudu. Okey, seterusnya penulinan logam. Logam, katakan contoh emasnya, kalau kita dapat daripada bumi, dari dalam tanah, beginilah bercampur batu, pasir. Walaupun emas tidak bertindak balas dengan bahan lain, tetapi banyak campuran benda asing. Maknanya kita tidak boleh jual terus ini. Mesti ditulinkan. Kalau kita leburkan, kadang-kadang batu itu, benda-benda asing itu ikut lebur juga. Jadi maknanya emas tetap tidak 100% tulin. Jadi apa yang dibuat ialah dilakukan elektrolisis. Penulinan logam. Okey, jadi logam yang tak tulin tu kita jadikan anod, sementara logam tulin kita jadikan katod. Jadi kalau emas yang kita jumpa dari bumi itu kita letak di sini sebagai anod positif, manakala emas tulin, rod emas kita jadikan katod. Jadi emas tak tulin tu akan melarut jadi ion, sementara ion akan bertukar jadi atom logam. Jadi bila semua
emas tadi sudah bertukar menjadi ion, oke, menyusut mengecil, maka benda asing itu akan tertanggal. Jadi ini akan 100, bukan 100% lah, biasanya 9,99% tulin.